Ustaz, bukankah mencegah itu lebih baik daripada mengobati contoh Covid yang tersebut? Okey. Faham Ustaz, faham. Maksudnya tutup masjid ini mencegah berebaknya Covid. Berjarak ini mencegah merebaknya Covid. Faham tak? Itu maksudnya. Sebab tu kita kata, sekarang kita sebut. Kita kata apa? Semalam Ustaz sebut ar-rukhasu la tunatu bisyaq. Rukhsah ini, kelonggaran, keringan dalam syarak ini, dia tidak berkait dengan benda apa? Dengan benda yang syak. Dia mesti benda yang yakin. Ustaz sebut semalam, kewajipan solat Jumaat itu maktub, wajib. Sebab apa? Allah sebut, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Wahai orang beriman, apabila diseru untuk solat hari Jumaat, segalalah ingat Allah, tinggalkan jual beli. Ini perintah yakin tak yakin? Yakin. Kewajipan ini ya yakin, sebagai satu azimah kepada kita. Jadi kita nak menghilangkan kewajipan Jumaat ke atas kita, mesti ada datang dalil yang meyakinkan. Contoh apa? Sakit. Ijma' semua mazhab yang disepakati. Sakit, uzur untuk kita tak pergi kerjakan Jumaat. Musafir, ijma' mazhab, musafir tak wajib Jumaat. Kecuali apa? Pendapat yang syad, la yuqtai macam al-zahiri. Itu tak kita tak kira. Faham tak? Perempuan tak wajib Jumaat, kanak-kanak tak wajib. Jadi sekarang, okey, kita kata tak pergi ke masjid, orang sakit kita sebut hukum dia rukhsah. Musafir tak pergi Jumaat, hukum dia rukhsah, keringanan, lawannya azimah. Sekarang saya tanya, kalau orang musafir kerjakan Jumaat, ustaz pergi ke KK, ustaz singgah di Sandakan, solat Jumaat, sah tak sah Jumaat ustaz? Sah. Sebab apa? Ustaz musafir tak kerjakan Jumaat, itu hanya rukhsah, keringanan. Kalau ustaz tak buat Jumaat pun tak berdosa, tapi ustaz buat Jumaat sah. Faham tu? Dan dalam kaedah fiqhiyah, kaedah ke-15 dalam mazhab kita, kaedah 40, ar-rukhasu la tunat bisyaq. Rukhsah ini, keringanan, dia tidak tunat, dikelilingi dengan benda syak. Okey, contoh saya sebut. Okey, contoh nampak mendung nak hujan. Adakah nampak mendung nak hujan, ustaz kata hari ni tak payah aku pergi Jumaat sebab apa? Hujan, membasah pagi dan berecak bawahnya. Hanya semata-mata nampak mendung, boleh tak boleh? Tak boleh, sebab itu syak. Begitu dah Jumaat. Sekarang ustaz pergi solat Jumaat, adakah ustaz yakin ustaz akan terkena Covid dan ustaz lepas tu mati? Yakin tak yakin? Yakin tak yakin? Sebab benda ni kita tak yakin. Kalau kita pergi masjid, okey, pergi masjid mesti kena Covid, itu yakin. Ini kalau ustaz pergi ke masjid, yakin tak yakin ustaz akan kena Covid? Yakin tak yakin? Tak yakin. Makna benda tu syak. Mungkin kena, mungkin tak kena. Sedangkan rukhsah ini la tunat bisyak. Boleh faham tak? Sebab dia kata sekadar kemungkinan tidak boleh membatalkan syariat. Kalau hanya semata-mata kemungkinan, berapa banyak syariat kita batalkan? Kalau semata-mata syariat ini berpegang dengan kemungkinan, kalau syariat ini dibina atas dasar kemungkinan, berapa banyak syariat yang kita batalkan? Sebab tu Allah sebut apa? Fa inna dhanna la yughni min al-haqqi syai'a. Dhan tidak mengayat sedikit pun. Okey, contoh. Kita akan kata gula haram minum. Minum pula. Kita akan kata gula haram dimakan. Sebab apa? Kemungkinan minum gula jadi kencing manis. Faham tak? Kita kata garam haram dimakan. Sebab apa? Sebab kemungkinan makan garam itu kena apa? Darah tinggi. Sebab ada kemungkinan ada. Boleh. Sebab syariat ini bukan dibina atas kemungkinan. Dia dibina atas keyakinan. Inna dhanna la yughni min al-haqqi syai'a. Sangkaan itu tidak boleh mengayatkan sedikit daripada apa? Okey. Sebab tu kalau tidak, semata-mata kemungkinan, okay, kita pergi berjihad. Mungkin mati tidak? Mungkin. Jadi bolehkah kita sebut tak payahlah berjihad? Sebab apa? Mungkin kita mati. Kau pergi berjihad, berperang sekali pun mungkin kita mati, mungkin kita hidup. Bolehkah atas semata-mata kemungkinan kau mati, kau kata syariat tak wajib, jihad tak wajib?
Sebab apa? Ada kemungkinan mati. Sebab tu, kalau syariat ini dibina atas kemungkinan, kita akan berapa banyak hukum syariat kita akan batalkan. Boleh? Faham tak? Itu maksud Ustaz. Faham tak? Itu boleh faham? Itu maksud. Maksud dia, ini hanya sekadar apa syak. Sebab betul kita kata al-wiqayah khairun minal ilaj. Al-wiqayah, penjaga itu lebih baik daripada apa? Rawatan. Sebab tu, sebab ingat ya, pencegahan, bukan pencegahan kita cegah penyakit dengan batalkan syariat. Batalkan Jumaat, ubah syariat, jarakkan saf. Okey, tahu apa? Banyak kan makan apa? Okey, untuk wiqayah, makan apa? Macam apa? Dia serang imun badan, makanlah makanan yang apa? Yang bagi imun badan itu sejak awal. Makan banyak lemon kan? Banyak lemon, banyak apa? Kumur air garam setengah kita bagi. Sebab dia serang tengkuk, buatlah. Okey, banyak apa? Berexercise, bagi apa? Bagi sihat badan. Jaga badan, jaga makanan. Faham tak? Bukan dengan membatalkan syarat. Sebab apa ingat ya? Ingat. Innallaha la yaj'alu dawa'akum fi ma harrama 'alaikum. Innallaha la yaj'alu dawa'akum fi ma harrama 'alaikum. Allah tidak menjadikan penyembuhan kamu dengan sesuatu dia haramkan kepada kamu. Innallaha la yaj'alu dawa'akum fi ma harrama 'alaikum. Allah tidak menjadikan penawar untuk kamu sesuatu diharam kamu. Adakah Allah menjadikan penawar untuk Covid ini dengan cara kita mengubah syariatnya? Balik kita tanya diri sendiri. Faham tak? Sedangkan Allah sebut innallaha la yaj'alu dawa'akum fi ma harrama 'alaikum. Allah tidak menjadikan penawar untuk kamu sesuatu dia haramkan kepada kamu. Jadi sekarang kita tanya, adakah Allah menjadikan penawar untuk kita, penyembuh untuk kita dengan cara kita mengubah syariat dia? Sebab tu saya kata, adakah Allah turunkan musibah ini untuk kita ubah syariat dia atau kita balik pada dia? Allah sebut lagi lah, falaula idh ja'um ba'tuna tadarra'u. Mengapakah tidak mereka waktu datang bala kami, mereka menyerah diri mereka? Sepatutnya orang yang tak datang masjid, penuhilah masjid, minta pada Allah. 5 waktu penuh masjid dalam keadaan wabak begini, 5 waktu penuh masjid, tadarru ila Allah. Falaula idh ja'um ba'tuna tadarra'u. Mengapakah mereka waktu datang bala kami tadarra'u, mereka merendah diri pada kami, penuhi, minta pada Allah. 5 waktu penuh untuk pamit berdoa kepada Allah. Tapi Allah walakin qasatuhu. Tapi apa? Bukan saja orang tak pergi masjid pun tak pergi masjid. Orang yang orang ahli masjid pun dilarang pergi masjid. Apa juga cerita kita ni? Orang yang pergi masjid, sebab tu cuba baca kitab Salafus Soleh. Dalam kitab ni kan apa? Macam mana mereka berlaku apa? Zaman Imam Haramain Al-Juwaini, zaman Imam Ghazali, zaman apa? Zaman 420 apa? 48 Hijrah, 49 Hijrah. Macam mana salafus soleh kita berlaku apa? Apa disebut? Imam Ghazali sebut wa tasalahu fi ma bainahum. Mereka saling bermaafan satu sama lain. Sebab apa? Takut sebab permusuhan kita Allah turunkan bala. Kita pula dalam keadaan lagi bergaduh. Politiknya bergaduh, ini bergaduh, dalam masjid bergaduh. Wa tasalahu fi ma bainahum. Mereka saling memaafkan satu sama lain. Kemudian apa? Walimul masajid. Mereka meladini masjid. Mereka masjid dekat meladini masjid. Wa qiraatul Quran. Membanyakkan membaca Al-Quran. Kita masjid ditutup, tapi budak apa? Artis-artis bertiga suku boleh. Apa? Masjid dilarang naikkan syiar Islam, tapi budak artis-artis menyanyi boleh pula. Tak beginikah maksudnya? Inikah kita faham maqasid syariat apabila Allah turunkan wabak? Boleh faham tak? Okey, wallahu musta'an.